Dia mengelok kan. Aku tak cakap kenapa. Saya nak edit kan mak video ni. Saya mesti buang sorak. Tapi aku tak buang sorak. Tổng tao cái tao nắm bỏ là không ok Yum dum.
Macam mana? Tu. Macam mana? Macam kata tadi baby baru nak jadi. Okey. Tu, ni apa dia orang panggil pokok tu? Ni betul tak nak minta lay apa? Tapi sedap banget. Pergi lah balik. Tak buat semua lada lagi sedap lagi. Okay, ni rasa lain sikit pula tadi. Tadi rasa macam tak berata daging. Tak bau daging? Hmm, tak bau daging. Boleh, tak boleh. Ada game apa lagi? Lembu. Tenderloin. Beku. Sejuk beku. Macam liat pulak medium lagi ni. Kenapa ada setengah hari jamuk banyak sehari tak? Macam panas kan kot? Haa. Musim tu. Macam panas ke banyak jamuk? Sepanas jamuk pula. Dia panas. Panas hati. Apa ni tu? Tengah-tengah. Pasal banyak. Sekejap. Ya yeah. Kena orang putih. Lupa tu lagi sekarang kena orang putih. Orang Melayu pun ke daging. Cuma masuk tu lagi. Ya yeah, ada. Okay, Jad. Macam mana? Okay. Dan, rare, medium rare, dan. Terbaik. Well. Paling masak sekali lah, sedap. Betul lah. Kami orang Melayu makan paling masak sekali, sedap.